Hari buat tuan-tuan. Hari Khamis, hari Khamis kemarin tuan-tuan, kami di Baling tak tahu nak ceramah tajuk apa tuan-tuan. Tak tahu nak ceramah tajuk apa tuan-tuan, buat himpunan kenderaan. Tuan-tuan. Jadi petang-petang tu himpun kenderaan jentera apa ni pengangkutan. Maknanya semua kereta-kereta tuan-tuan dihimpun setempat, jadi apa ni ceramah kepada kereta dan juga apa ni tuan kereta. Tuan-tuan itulah. Enggak, pukul 10:30 kita buat apa tuan-tuan, buat apa ni tuan-tuan, upacara perasmian tuan-tuan, apa ni penceramah dia tekan apa ni, dia pasang switch untuk bunyikan horn tuan-tuan. Jadi semua kenderaan dibunyikan horn waktu tu tuan-tuan, 10:30 malam. Nah, jadi tuan-tuan itulah. Apa ni alhamdulillah tuan-tuan, lebih kurang 800 buah kereta kita himpun. Di satu padang tuan-tuan. Penceramah pula naik atas lori. Tuan-tuan, kita buat pentas atas lori. Tuan-tuan. Jadi maknanya padalah tuan-tuan, di bawah tu tuan-tuan. Semua kenderaan-kenderaan keselamatan tuan-tuan, apa ni untuk kereta yang digunakan pada hari PRU 13 tuan-tuan. Kan diambil setiap cawangan 5 kereta. Tuan-tuan. Dibawa dihimpun untuk tuan-tuan apa ni bagi semangat kepada kereta tu. Tuan-tuan, supaya dia pun juga tak sabar-sabar untuk tunggu 13 hari bulan. Tunggu bukan 13 tuan-tuan. Apa tu PGU 13 tuan-tuan. PGU tuan-tuan apa ganti-ganti tu saya pun tak tahulah. Tuan-tuan, jadi tuan-tuan, nadaba akhazu ma yasku nadaba akhazu ma yaskutu min ta'am alal ardi wa riha. Sunat kita ambil makanan yang jatuh daripada ambil apa yang jatuh daripada makanan di atas tanah tuan-tuan. Wa ghairiha atau di atas lantai tuan-tuan. Wa akluhu, dan juga kita makan ba'da izalati ma 'alaqa 'alaihi, dan kita buang apa yang masih ba'ah, maknanya kita basuh makan. Itu maknanya hukumnya sunat tuan-tuan. Kemudian hamlan li nafsi ala tawadhu, supaya kita mendidik jiwa tuan-tuan supaya bersifat tawadhu. Wa qahran li syaitan, kita tuan-tuan apa ni tak memberi ruang kepada syaitan. Kemudian yang ketiga tahsilan lil barakah, dan juga untuk mendapat keberkatan daripada makanan tu. Tuan-tuan, jadi maknanya yang tu kita tuan-tuan tak ambil peduli. Kalau tengok rumah kenuri tuan-tuan, tengok makanan tuan-tuan yang baki, ya Allah, dalam tong sampah tuan-tuan banyak kan. Tengok makanan tuan-tuan dituang, makan tak habis buang, makan tak habis buang, makan tak habis buang tuan-tuan. Apa salah makanan tu tuan-tuan? Kata makanan tu, kenapa aku tak dimakan, kenapa aku dibuang? Kalau tak nak makan, kenapa aku diambil tadi? Kenapa kamu makan tak suka perut sendiri tuan-tuan, ambil tuan-tuan? Jadi maknanya banyak kil wakal, banyak soal jawab daripada makanan tuan-tuan. Jadi kemudian apa tuan-tuan, wala yamsah yadahu bil mandil hatta yal asabi'ahu, jangan sapu tangan dengan, jangan menyapu tangan dengan tisu ataupun sapu tangan tuan-tuan sehingga dia jilat jari dia. Jangan sapu tuan-tuan, jilat dulu. Orang kata lapar, memang aku makan sebab lapar tuan-tuan. Ada orang tak lapar makan tuan-tuan, sebab tu bila jamu orang lapar, semua sedap tuan-tuan, semua sedap. Sedap tuan-tuan, sedap tuan-tuan, itulah. Sebab apa tuan-tuan? Jadi maknanya makanan, bila kita makan ketika lapar tuan-tuan. Masa tak lapar, nak makan apa tuan-tuan? Fa innahu la yadri fi ayi ta'amihi al-barakah, kerana dia tak tahu di manakah makanannya yang boleh mendatangkan keberkatan tuan-tuan. Qala anhu, daripada Jabir radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal inna syaitan yahduru ahadakum inda kulli syai'in min sya'ni. Kata Nabi, sesungguhnya syaitan akan mengiringi kita, mengiringi setiap kamu dalam setiap kerja yang dia buat. Tuan-tuan, maknanya bila kita melakukan sesuatu kerja, syaitan akan bersama kita tuan-tuan. Jadi maknanya waktu mana pun, mana syaitan akan bersama kita tuan-tuan. Sebab tu dia kata Nabi, hatta yahduruhu inda ta'amih,
sehingga dia datang ketika kita makan. Ha, sebab tu tuan-tuan bersama isteri baca doa tuan-tuan. Ha, karaoke pun baca doa juga tuan-tuan. Nak karaoke kan tuan-tuan? Kan, nak menyertai himpunan kan baru-baru ni kan? Di mana dataran mana tu? Dataran Shah Alam tuan-tuan. Berapa ramai tu? 20 ribu. Tuan-tuan orang tanya tu sampai apa tu? Yang namanya siapa Adli apa tu tuan-tuan? Adli apa tu? Yang pelakon tu? Dia gugup sebab dia tetap pernah tengok orang yang seramai tu tuan-tuan. Jadi orang tanya, orang tanya dapat tu Datuk Malik Noor. Dulu sewaktu buka baju dulu berapa orang penonton? Dia kata 50 ribu waktu buka baju. Dia kata hari ni sekarang pula waktu pakai baju berapa orang? 120 ribu. Ha, itulah jadi maknanya waktu buka baju orang nak tengok ramai lagi tuan-tuan. Ha, tuan-tuan tu. Jadi tuan-tuan tu lah sampai artis pun ramai tuan-tuan tu. Kan sampai Aziz M. Osman pun tuan-tuan tu. Kan ada juga tuan-tuan. La ilaha illallah tuan-tuan. Apa nak jadi ni tuan-tuan? Nampak perubahan tu semakin ketara. Cuma orang surau ni yang takut sikit pun. Takut tuan-tuan. Kita banyak dah baca tuan-tuan. Tapi takut juga tu. Artis-artis tak takut tuan-tuan. Berceramah kita pun juga takut. Dia tak pasal tak pergi. Takut. La ilaha illallah tuan-tuan. Datuk Malik Noor tak takut tuan-tuan. Tu Adli tu dah berlaku lagi. Tak takut pun tuan-tuan. Kan? Jadi, kenapa tiba-tiba orang yang selalu setiap hari dengar kuliah berjamaah tiba-tiba tuan takut. Ha, 12 bulan, dua depan tuan-tuan. Jangan takut tuan-tuan. Depan tuan-tuan. Itulah. Jadi tuan-tuan ni takut semua takut. Orang surau tuan-tuan. Dia nak ke surau buat kitab je. Ke tempat jihad tak mau. Mana boleh tuan-tuan. Patutnya kita ke depan. Yang ke depan maju, yang belakang tu bagi orang muda-muda. Ha. Jadi bila orang muda tengok orang tua tuan-tuan, ha, dia pun semangat. Ni orang muda, orang tua takut tuan-tuan. Orang muda pun tak takut mati. Orang tua takut mati. Ha, tuan-tuan, ya Allah, orang muda dia kata aku masih muda, jiwa masih muda. Tapi tuan-tuan, dia semangat tuan-tuan. Tiba-tiba yang dah kahwin, yang ada anak tuan-tuan, yang dah rasa-rasa bosan hidup tuan-tuan, tiba-tiba malah nak ke tempat-tempat yang macam tu tuan-tuan. Ha, semangat tuan-tuan, jangan tak datang tuan-tuan. Ha, insya-Allah tuan-tuan. Bukan marah, nasihat tuan-tuan. Tak ustaz tu marah. Tak nasihat tuan-tuan. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa iza saqatat luqmatu ahadikum falyakhuzha, bila makanan jatuh ambil kemudian buang kekotoran kemudian makan, jangan bagi ruang kepada syaitan untuk ambil bahagian tuan-tuan. Qala, hadis seterusnya. Babu taksiril aidi ala ta'am. Bab apa ni, kita membanyakkan tangan ke atas makanan. Maknanya makan ramai. Ah ha, tuan-tuan, qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'amul isnain kafi as-salasah wa ta'amus salasah kafil arba'ah. Kata Nabi, makanan berdua, makanan untuk dua orang cukup untuk tiga orang. Ha, tuan-tuan, jangan tani minta mana dah tak cukup tuan-tuan. Ya, silakan tuan-tuan makan. Wa ta'amu salasah, makanan untuk tiga orang tuan-tuan, kafi al arba'ah, cukup untuk empat orang. Kan kita untuk tiga orang tuan-tuan, maknanya kafil arba'ah, mencukupi untuk empat orang tuan-tuan. Ha, dalam bab makan tuan-tuan. Ha, tapi itulah kadang-kadang kita tu rasa tamak tuan-tuan, no? Rasa tak cukup, rasa nak lagi tu sebelum makan. Padahal bila makan tak habis pun tuan-tuan. Kan kalau makan di kampung, di Pekan saya tak tahu, tapi kalau di kampung tu masih ada sistem tuan-tuan. Kalau rumah kenduri tu makan sistem hidang tuan-tuan. Satu hidang empat orang, ayam seketul tuan-tuan. Makan empat orang. Kan? Daging seketul makan empat orang tuan-tuan. Ikan kembung dua ekor tuan-tuan makan empat orang. Kita rasa ya Allah ni tak cukup ni, tak cukup ni tuan-tuan. Apa makan tuan-tuan? Lebih tuan-tuan. Itulah tuan-tuan maknanya cukup makanan seorang cukup untuk dua. Tiga cukup untuk empat tuan-tuan. Maknanya silakan. Ha, kita tu tamak
nak makan semua tuan-tuan. Jadi tuan-tuan tak payahlah tuan-tuan. Maknanya yang tu memadai. Alhamdulillah insya-Allah. Jemput tuan-tuan. Itulah qala. An Jabir radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ta'amul wahid yakfi isnain. Makanan seorang cukup untuk dua. Tuan-tuan, seorang cukup untuk dua. Wa ta'amul isnain yakfil arba'ah. Makanan untuk dua orang, tuan-tuan boleh makan untuk empat orang. Wa ta'amul arba'ah yakfi samaniyah. Makanan untuk empat orang boleh dimakan lapan orang. Tuan-tuan. Tuan-tuan. Kan kita pergi kedai, minta apa ni tuan-tuan, minta dek buat sup dek. Dia tanya untuk berapa orang? Kita kata dua. Padahal kita ada berapa orang? Empat orang. Tuan-tuan, untuk dua. Sup berapa orang? Dua. Tom yam? Dua. Nasi? Empat. Tuan-tuan, tu maknanya boleh. Tuan-tuan. Kan? Tapi kalau nak makan itulah, makan ramai-ramai, bayar seorang-seorang. Tuan-tuan, itu. Jadi tuan-tuan, ya tuan-tuan, apa dia? Al-ijtima' 'ala ta'am wa iksarul aidi 'alaihi ta'lifun lil qulub wa mab'atsul surur wa tahsilun lil barakah. Berimpun tuan-tuan, berimpun untuk makan, tuan-tuan, ramai-ramai. Apa dia? Yang pertama ta'lifun lil qulub. Apa ni? Menjinakkan hati. Tuan-tuan, menjinakkan hati. Tambah pula kalau makan dalam talam, tuan-tuan, no? Kan makan dalam talam, tuan-tuan, semua dalam tu. Tuan-tuan, dengan semua dalam tu, gulai situ, ikan situ, sambal situ, tuan-tuan. Ya Allah. Tak boleh sesak pasal apa? Tengok tangan tu. Ya Allah. Takkan tengah tu tak boleh, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kita kena ingat. Kalau kita tuan-tuan mungkin tuan-tuan bila kita tengok macam tu kita rasa tak lepas nak telan tuan-tuan. Kena tengok tangan, minta maaf tuan-tuan, tengok tangan kau tu, ya Allah ustaz, tangan dia ustaz ni kudih buta celik semua tuan-tuan ni, ya Allah. Tuan-tuan, bimbang apa? Bimbang takut penyakit tu berjangkit tuan-tuan. Kan? Ya Allah tengok ustaz, tuan-tuan. Itu kita, perasaan kita. Tuan-tuan, takut penyakit berjangkit. Begitu juga tuan-tuan, kalau kita makan tuan-tuan, satu majlis dengan makanan yang haram tuan-tuan. Mungkin meja kita tuan-tuan ada air mineral, tuan-tuan ada air zam-zam tuan-tuan. Hebat kan tuan-tuan? Di meja sana tuan-tuan ada dihidangkan dengan arak tuan-tuan. Jadi kesan dia tuan-tuan, kesan dia akan menyebabkan kita bila hidup duduk dalam majlis yang macam tu, kesan dia kita akan malas buat ibadat. Sebab apa? Satu majlis dengan majlis minuman haram, makanan yang haram, kesan dia ada tuan-tuan. Tu jadi maknanya elakkan tuan-tuan tempat-tempat yang macam tu. Tuan tengok sana tuan-tuan. Dia tak ada, ada. Dia kata aku bawa air ni, aku bawa air sendiri ni. Air zam-zam lagi. Tuan-tuan, bagaimana? Tu masuk tempat pusat kelak-kelak malam tu. Kan, pergi zuk tuan-tuan. Bawa ni air, aku buat air sendiri. Memanglah air sendiri, tapi kesan dia tuan-tuan, kita malas beribadat. Tuan-tuan, maknanya jiwa kita akan jadi keras kerana bercampur dalam majlis-majlis yang macam tu tuan-tuan. Jadi maknanya cuba elakkan tuan-tuan. Yang penting kita makan ramai-ramai tuan-tuan, ta'lifun lil qulub, akan menjinakkan hati, wa mab'atsul surur, dan akan tuan-tuan menimbulkan rasa seronok tuan-tuan, wa tahsilun lil barakah, dan tujuannya untuk kita mendapat keberkatan daripada makanan tu tuan-tuan. Kenapa Nabi Ibrahim alaihissalam digelar Khalilullah tuan-tuan, kekasih Allah Ta'ala? Kerana kebiasaannya tuan-tuan, dia menjemput orang yang lalu-lalang depan rumah dia. Maknanya orang yang melintas depan rumah dia, itulah tetamu dia, dijemput makan. Kita kalau makan berhenti, simpan. Tak ada. Tuan-tuan, sebab apa? Kedekut. Tuan-tuan. Qala babu adabi syurbi wastihbabi tanaffus salasan kharijal ina wa qarahatul tanaffus fil ina. Tuan-tuan, wastihbabi idaratil ina alal aiman fal aiman ba'dal mubtadi. Tuan-tuan, bab adab kita minum, adab minum tuan-tuan,
sunat kita bernafas di luar gelas 3 kali. Tuan-tuan ni, tuan-tuan ni, gelas nak minum, bismillahirrahmanirrahim, tuan-tuan sekali, dua, tuan-tuan, jangan tuan-tuan salah. Tuan-tuan, mananya tuan-tuan, Nabi SAW kana an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yatanaffas fi syarabi salasan. Nabi waktu minum dia bernafas 3 kali. Tuan-tuan, yatanaffas kharijal ina, bernafas di luar gelas. Tuan-tuan, jangan dalam gelas, tuan-tuan. Kesan ni tuan-tuan, maknanya kesan tuan-tuan, mungkin apa ni tuan-tuan, makanan, mungkin kesan hidung tuan-tuan, mungkin reh karihah tuan-tuan, maknanya bau tu akan masuk dalam dalam minuman yang tu akan mengundang penyakit. Jadi kau nak bernafas di luar. Nah, tu maknanya adab minum tuan-tuan. Jadi kata Nabi SAW, kata dengan Anas bin Malik, kana yatanaffas kharijal ina'i salasan. Nabi bernafas di luar gelas 3 kali. Qala an Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma qal. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tashrabu wahidan kasyurbil ba'ir. Jangan minum senafas seperti mana tuan-tuan, apa ni, binatang minum. Jangan minum seperti mana unta minum. Tuan-tuan, maknanya senafas. Walakin israbu masna wasulasa, tapi minum tuan-tuan 2 ataupun 3. Tiga kali nafas. Wasammu iza antum syaribtum, dan bacalah bismillah bila minum. Bismillah cukup. Bismillah minum. Kan tak tahan tuan-tuan, ni dah tak sabar nak buka puasa ni tuan-tuan ni. Bismillah minum. Tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, maknanya boleh, tapi afdal bismillahirrahmanirrahim. Jangan lambat tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Lambat tuan-tuan. Letih. Nah, tuan-tuan. Kemudian wahmadu idza antum rafa'tum, ucapkan alhamdulillah bila selesai. Alhamdulillah. Tuan-tuan. Tapi lebih akmal alhamdulillahirabbil alamin tuan-tuan. Tu maknanya kan. Jadi bila kita nak makan, ingat kata Nabi, apa ni, ya gulam, hai anak, samillah, makan baca bismillah. Akul biaminik, makan ambil dengan tangan kanan tuan-tuan. Jadi maknanya tu. Kemudian tuan-tuan, kul mimma yalik, ambil apa yang ada depan kamu dulu, kecuali yang namanya buah, itu atas pilihan kita tuan-tuan. Kemudian apa lagi tuan-tuan? Makan, cara duduk pula macam mana tuan-tuan? Jangan menyandar tuan-tuan. Di mananya kalau kita himpun tuan-tuan? Gak banyaklah tuan-tuan. Mananya kita makan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak kita sembahyang tuan-tuan, nak sembahyang, nak berdiri sembahyang, kita berdiri tegak, tangan di mana? Nak angkat, angkat sampai mana? Nak letak, letak di mana? Di mana yang kita sembahyang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan lumayan macam tu. Kau tengok orang Arab, Allah. Kan, dijangguk menghadap kiblat juga tuan-tuan. Tu kau janggut panjang menghadap kiblat. Minta ni. Bismillahirrahmanirrahim tuan-tuan, itulah. Tuan-tuan. Jadi kata dengan tu, kata dengan apa tu tuan-tuan, yang protokol tu tu tak lulus tu. Tuan-tuan. Tak lulus sebab apa? Tak pas. Takbir. Ya sengah tu. Allah. Yang tu nak menari zapin. Mana tuan-tuan? Gangka kuda kepang kan tuan-tuan. Nah, itulah. Jadi tuan-tuan, Allah. Sikit je kiri tuan-tuan ni, ni, ni. Tu. Bukan sangat tangan sengit, kepiah pun sengit juga tuan-tuan, kepiah sengit. Sengit. Dahlah kepiah biru. Kol. tuan-tuan, jadi minum bismillah. Selesai. Alhamdulillah. 8:40. Alhamdulillah. Boleh berhenti dah. Qala an Abi Qatadah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha ayyutanaffas fil ina. Tuan-tuan. Kata Abi Qatadah
tuan-tuan. Wallahu alam. Abi Qatadah tuan-tuan, wallahu alam, ha? Dia bila kena panah di mata tuan-tuan, ni mata jatuh. Mata jatuh atas pipi. Tuan-tuan. Jadi dia jumpa Nabi Rasulullah, tengok mata aku ni. Tuan-tuan, mata jatuh. Ni biji mata tu. Tuan-tuan, Nabi ambil mata tu, tuan-tuan. Letak balik tempat dia. Tuan-tuan, Nabi ambil mata letak balik tempat dia. Kata Abu Qatadah, Rasulullah, mata aku selepas Rasulullah pegang tu lebih terang daripada mataku yang sebelumnya. Tu berkat tangan Rasulullah, tuan-tuan. Tu penangan Rasulullah, tuan-tuan. Kan, penangan tok guru, tuan-tuan. Macam tu. Penangan amanat. Kata tok guru, okey, kalau nak aku jelaskan satu jam RTM. Hai, tak boleh pula dah, tak ikhlas pula dah. Yang minta tu, tuan-tuan, yang minta tu tok guru nak huraikan amanat. Semalam, tuan-tuan, semalam dia bagi, bukan tok guru, tuan-tuan. Semalam, tengoklah tuan-tuan. Tak tengok? Tak tahu apa? La ilah. Tuan-tuan tak tahu apa kan? Orang gombak setia, tuan-tuan. Malam tu ceramah tu. Tu hujung tu aku dengar. Ya Allah, tuan-tuan. Saudara, bayangkan saudara. Saudara, bayangkan. Siapa yang saya kata, aku nak bayang sampai bila ni? Tuan-tuan tu dekat dengan masjid tu, tuan-tuan. Saudara, bayangkan. Kalau Anwar Ibrahim, saudara, bayangkan. Aku start kereta balik, takkan nak bayang, tuan-tuan. Itulah, tuan-tuan. Semalam dia, tuan-tuan, dengan kitab Fathul Bari tu. Ya Allah, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, Nabi SAW, tuan-tuan, naha an yutanafas fil ina. Nabi larang daripada kita bernafas dalam gelas. Tak ada kerja, tuan-tuan. Nafas dalam gelas, minum. Salah, tuan-tuan. Sebab apa, tuan-tuan? Ali alla yata'assarul ma' min busaki aw ra'ihah karihah. Tuan-tuan, maknanya supaya air itu tidak, tuan-tuan, tidak apa ni, ada kesan daripada, tuan-tuan, apa ni, makanan kita ataupun kesan mulut kita ataupun, tuan-tuan, rihah, ra'ihah karihah ataupun bau yang tak berapa nak sedap. Jadi jangan bernafas, tuan-tuan, sampai ni, sampai berpeluh, beruak, tuan-tuan, gelas kalau minum. Macam apa? Naik kereta tak ada aircon tu. Wah, tuan-tuan, sebab apa? Dan kita bernafas di dalam lumpur, tuan-tuan. Bukan lumpur, tu kata wing, tuan-tuan. Nah, itulah, ni kata bernafas dalam gelas tu. Kola, tuan-tuan. Terakhir, tenang, tuan-tuan, ah. An Anas bin Malikin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utiya bilaban qarshiba bima'in wa an yamini a'rabi wa an yasari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu fashariba summa atal a'rabi wa qala al-ayman fal ayman. Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat dengan, tuan-tuan, segelas susu. Tuan-tuan, qarshiba bima, air susu yang dah pun bercampur dengan air. Kemudian, tuan-tuan, di belakang Nabi ada Arabi, tuan-tuan, Arab Badui. Di sebelah kiri Nabi ada Abu Bakar, tuan-tuan. Kalau kita nak banding, tuan-tuan, maknanya kedudukan Arab Badui yang tak dikenali dengan di kiri Nabi adalah Saidina Abu Bakar, tuan-tuan. Jadi mungkin kita, tuan-tuan, Nabi akan bagi kiri, tuan-tuan. Tapi, tuan-tuan, fashariba, Nabi minum. Kemudian, summa a'tal a'rabi. Kemudian, Nabi serah kepada orang belakangan Nabi. Walaupun sebelah kanan Nabi adalah a'rabi, Arab yang tak dikenali. Apa kata Nabi? Al-ayman fal-ayman. Kanan, kemudian kanan. Kemudian kanan. Kemudian kanan. Jangan kiri, tuan-tuan. Salah. Kanan. Macam juga kita mesyuarat, kan, tuan-tuan. Jadi maknanya kita nak tanya pendapat, ambil kanan dulu. Siapa kanan?
Nah, tuan-tuan. Jadi maknanya yang tu ada, tuan-tuan. Kanan, kemudian kanan, kemudian kanan. Nah, bukan kiri, tuan-tuan. Nah, kemudian hadis seterusnya, tuan-tuan, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utiya bisyarab. Nah, Nabi dibawa dengan minuman, fasyariba, Nabi minum. An yaminihi gulam, belah kanan Nabi ada budak. Wa an yasari, belah kiri tuan-tuan asyikh ada orang tua. Faqala lil gulam, kata Nabi kepada anak tadi, budak tadi, atazanuli an utiya haula'i, boleh tak kalau aku bagi dengan orang belah kiri tuan-tuan? Qala lil gulam, kata budak, la wallahi dak. La usiru binasibi minka ahadan. Aku tak akan benarkan habuan aku berkat daripada kamu tu bagi kepada orang lain dulu. Maknanya belah kanan. Nah, tu maknanya tuan-tuan, ada makan, ada kita nak, kalau nak agih apa pun tuan-tuan, mula dengan ketua, kemudian ke kanan. Nah, sebab tu kalau nak duduk, duduk belah kanan. Semua kanan tuan-tuan, kanan tuan-tuan. Kiri tak ada, pasal apa? Tuan-tuan. Yang penting tuan-tuan, kanan tuan-tuan. Tapi kalau apa ni dalam saf tuan-tuan, dalam saf, jangan lupa dengan pesanan Rasulullah, wasitu al-imam. Tuan-tuan, kena tengahkan imam. Tuan-tuan, jangan berat belah kanan. Tuan-tuan, semua nak kanan, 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 kiri kosong tak boleh. Maknanya, tuan-tuan, kalau berat pun berat sikit tuan-tuan. Maknanya kanan. Maknanya kita tuan-tuan imam, kemudian kita belah kanan. Yang kedua kanan, yang ketiga kiri, empat kanan, lima kiri, enam kanan, tujuh kiri, macam tu tuan-tuan. Maknanya kalau berat lebih seorang belah kiri, lebih belah kanan. Jangan semua ambil kanan, kanan tu salah. Nabi kata wasitul imam, tengahkan imam. Maknanya imam tu kena bagi tengah-tengah tuan-tuan. Tu waktu kita sembahyang berjamaah tuan-tuan. Kemudian tuan-tuan, habis tuan-tuan. Kemudian tuan-tuan, yang seterusnya jangan lupa baca Quran tuan-tuan. Tu pesanan kepada kita tuan-tuan, selalulah baca Quran tuan-tuan dan berdoa untuk berada di 2013 tuan-tuan. Kena selalu baca Quran, dan juga 12 bulan tuan-tuan jangan lupa turun ke mana? Ke mana-mana tuan-tuan. 12 bulan hari tu kuliah subuh tuan-tuan, berhenti awal hari Sabtu tu, kemudian apa ni malam tu tuan-tuan, mungkin ada sahabat kita yang nak datang tidur sini tuan-tuan, beri ruang kepada mereka untuk tidur. Sebab apa tuan-tuan? Nak turun melawat tuan-tuan ke dataran Merdeka, bukan ke stadium. Stadium ke dataran? Stadium tuan-tuan, insyaAllah tuan-tuan. Jadi maknanya kita tuan-tuan tak ada lah. Sampai ada budak tuan-tuan, ada budak tuan-tuan, budak sekolah rendah, dia kata apa? Negara akan jahanam ikut bini tuan-tuan tu. Negara akan jahanam, NAJIB, negara akan jahanam ikut bini tu. Wallahualam, tu budak tuan-tuan. Aku tak tahu, budak kata. Sampai budak pun tahu tuan-tuan. Jadi maknanya takkan orang tua tak tahu tuan-tuan. Jadi sekat tu dulu insyaAllah tuan-tuan. Apa ni serat, tajuk yang ke-112, babu karahati syurbi min famil qurbah. Maknanya makruh kita minum terus daripada tu, daripada cerek tuan-tuan. Cerek tu, cerek tu daripada jak tu tuan-tuan. Minum di cerek tu makruh. Dan tapi makruh tu tuan-tuan tak haram lah tuan-tuan, makruh. Makruh. Kalau ada gelas jangan minum di botol tuan-tuan. Ni walaupun ada gelas tengok botol juga. Pasal apa tuan-tuan? Yang tu makruh. Tuan-tuan. Jadi yang tu insya-Allah tajuk bulan. Tuan-tuan bulan. Tuan-tuan bulan depan insya-Allah tuan-tuan, bulan depan. Insya-Allah kalau tuan-tuan. Kalau apa pun insya-Allah bulan depan. Jadi tuan-tuan sekat tu dulu insya-Allah tuan-tuan. Dan sebelum berhenti tuan-tuan, terima kasih atas sumbangan tuan-tuan untuk program sumbangan anak yatim. Kita dah beri sumbangan pada tarikh 25 hari bulan kemarin tuan-tuan kepada seramai 650 orang anak yatim. Kita beli beg saja tuan-tuan, kita beli beg dan serah kupon hari tu. Serah beg dan kupon, budak tu bawa beg pergi kedai tuan-tuan, ambil baju, seluar, kasut, stokin tuan-tuan. Alhamdulillah selesai. Tuan-tuan cuma bayarannya belum selesai.
yang turun tu. Ya tuan-tuan, terima kasih dahulu yang dah bagi dah tuan-tuan. Ha, bagi dia tuan-tuan yang belum dibayar tuan-tuan, yang tak cukup lebih kurang 15 ribu lagi tuan-tuan. Ha, jadi tuan-tuan, sebab tu saya bulan Disember tuan-tuan, Kedah, Kuala Lumpur tuan-tuan, sama banyak duduk. Kan? Orang tanya duduk di mana? Kedah? Kedah. Kuala Lumpur? Kuala Lumpur tuan-tuan. Itulah kadang hari-hari apa ni, hari Jumaat di Kuala Lumpur tuan-tuan, Khamis Kedah, Jumaat Kuala Lumpur, Sabtu Kedah balik tuan-tuan. Jadi Ahad Kuala Lumpur balik. Jadi tuan-tuan pasal apa? Nak genapkan tuan-tuan lebih kurang 60 ribu untuk program anak yatim tuan-tuan. Sebab apa? Kita bercadang nak mengembirakan hati anak yatim. Jadi setakat malam ni tuan-tuan masih lebih kurang 15 ribu yang masih belum cukup tuan-tuan. Jadi orang kata apa, ustaz tiap-tiap minggu, tiap bulan minta benda apa? Tuan-tuan bagi tak cukup, tak cukup. Kau cukup, aku tak minta dah tuan-tuan. Kan? Senang, senang, senang tuan-tuan. Itu masuk bulan depan program lain pula tuan-tuan. Wah, macam mana tuan-tuan? Kan? Jadi maknanya tuan-tuan, minta maaf lah. Saya kata tu rasa, ya Allah nak sebut tuan-tuan. Malu. Tak sebut orang marah. Ustaz pasal tak sebut? Tuan-tuan. Jadi maknanya tuan-tuan, nak marah tuan-tuan, marah pada orang yang tak bagi sebut. Ha, tuan-tuan. Wallahualam, di luar tu ada tabung tuan-tuan. Pastikan penuh tabung tu tuan-tuan. Terpulang dengan tuan-tuan lah yang penting tuan-tuan. Apa yang kita buat kata Nabi, sedekah waktu sihat, sedekah waktu kedekut, sedekah waktu waktu takut takut miskin, dan sedekah waktu kita teringin nak jadi kaya. Tu empat waktu yang paling baik tuan-tuan bersedekah tuan-tuan. Ha, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Allah Taala, unfik. Ha, sumbanglah. Amfik. Sumbanglah, umfik alai, aku akan bayar kepada kamu balik. Itu jaminan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih atas sumbangan tuan-tuan. Mudah-mudahan kita semua diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fil lana ma akhtana wa ma ta'amadna wa ma asrarna wa ma alana. Antal muqaddimu wa antal muakhir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Wal asri innal insana lafi khus. Lil ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuan-tuan, hari ini pasar raya tak buka tuan-tuan. Mani barang-barang tak sempat dibawa. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.